Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kita berada di dalam rancangan Syamsul Debat. Jadi masih lagi membicarakan tajuk syawal. Kali ini saya akan terus saja menyentuh kepada setelah minggu minggu yang sebelum ini, episod yang sebelum ini saya terangkan tentang apakah tata susilanya. Kali ini saya akan sebutkan pula tentang puasa sunat di bulan syawal. Ha, puasa sunat. Ini selalu orang tanya. Kau nak buat? Buatlah. Enam hari tu buat. Nah, puasa enam Orang sebut selalu puasa enam kan? Kau dah buat, lu puasa enam Kadang, -kadang ada buat terpaksa Kalau boleh buat tu biarlah sebab kita nak buat kan? Tapi ada lah cakap Tapi saya ada hutang Macam mana tu Kalau saya ganti, adakah saya kena niat dulu? Niat ganti sahaja Niat ganti saja Tak payah niat puasa enam tu kan? Tapi mudah-mudahan dapat lah sekali Allah Ta'ala lah punya kuasa Allah Ta'ala bagi kat kita kan? Jadi puasa sunat yang ditunaikan Sebulan dalam bulan Ramadan akan lebih bermakna lagi jika diikuti dengan puasa enam hari pada bulan Syawal sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa berpuasa Ramadan kemudian dia mengikutnya dengan puasa enam hari dari Syawal, maka samalah ia seperti berpuasa sepanjang abad. Kemudian dari Abu Ayyub Al-Ansari bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dan mengikutnya dengan puasa enam hari di bulan Syawal, maka akan diberi seolah-olah dia berpuasa sepanjang tahun. Ada juga. Macam-macamlah macam -macamlah. maknanya hebatlah puasa tu. Mana puasa nak buat? Buat, jangan tak buat. Sebab macam saya cakap sebelum ni, kita tarbiah Ramadan tu mengajar kita latihan takwa. Latihan takwa. Kita dalam kubur besok di insurans tu. Nak dibantai kepala kita jangan rajin mengaji, rajin berzikir sebab kita dah lazim kan pada bulan Ramadan. Nak dibantai perut jangan dengan rajin puasa sunat. Ha, maknanya rajin puasa sunat, kita tidak akan diseksa di perut ni. Kan? Tak akan diseksa perut ni, tak ada. Itu sebab kita rajin. Kita lazimkan. Rasa macam, sekarang ni pun ada rasa macam puasa tak? Ada rasa macam nak minum tu rasa, eh, puasa punya lah kita. Seronok berpuasa sampai terasa lagi macam, eh, uh -uh lah, dah syawal lah pun. Lupa kadang, kadang. Jadi apa salahnya kita puasa? Buat puasa, lazimkan puasa. Kemudian buat puasa enam, kemudian buatlah puasa sunat isnin kami. Tapi kalau ada pula jemputan. Haa, macam mana tu? Haa, tu yang konflik tu. Tak dapatlah, tak dapat pergi ke negeri kau. Aku puasa enam. Ha, buka je lah puasa sebab kita dah niat dah nak puasa tadi baru tingat ke negeri pergilah puasa tak ada masalah kan Allah Ta'ala lah bagi ganjaran kat kita pergilah kan ha, tapi ada orang tu pula dia tak ada masalah dia puasa 6 hari raya ketiga dia dah puasa 6 dah start orang datang rumah dia bang tak makan ke bang ha, boleh boleh kan tu tapi jangan nampak ke orang sesungguhnya aku berpuasa so orang tu sagan nak makan hmm, kau pergi lah di dapur tu sibuk kan Makna macam macam arwah abah saya dulu walaupun dia puasa dia duduklah, dia duduk sekali dengan orang yang makan. Tak apa makan-makan dah sudahlah, tak apa. Dia tak cakap pun dia puasa enam. Nah, kalau kita tahan je tu tak apalah kalau tak tahan kan bab-bab pinggan tu. Rasa so, sedap pula pak mihun ni makan. Contohlah kan. Eh? Ha, jadi maknanya puasa sunat saja. Tapi maknanya sambung pula. Lepas itu kita puasa pula sunat Isnin kami. Teruskan puasa. Begitu juga latihan takwa yang ketiga yang ketiga tu kita protection kita insurans dalam kubur tu tadi nak pukul kaki kita rajin Qiyam al-lail bangun malam. Yang itu sudah cerita sebelum ni lah. Ya, kemudian perkara-perkara yang patut kita elakkan. Ha, bila pergi bertandang ke rumah orang. Kan sekarang isu kita pergi rumah orang. Ha, kadang orang terlupa adabnya. Pergi rumah orang terlupa. Kadang orang betul dia buat jamuan rumah terbuka. Baca jemputan ni betul-betul. Rumah terbuka kepada semua manusia dan binatang di dalam dunia Ada tak dia tulis? Ha, Contoh lah kan Rumah terbuka Contoh lah Rumah terbuka Syamsul Debat Terbuka kepada siapa? Itu sebab kita nak jemput, kena tulis betul tu. Terbuka kepada sesiapa saja yang mengenali diri ini di dalam Facebook Contoh kan Kita tulis Jadi orang tu nampak Wih, boleh datang ni Lagipun dah lama tak jumpa dia Memang kita memang niatkan Lepas tu kita pula pergi contoh dah tahu dah dia ni ramai orang kenal dia ni. Kalau pergi lambat memang tak ada makanan. Jangan marah-marah. Dah tahu tak cukup duit ajak ramai-ramai. tengok -ramai. jangan kan. Tak adalah pergi yang mustahak bukan makan tapi silaturahim. Ha kan? Pergi rumah tu. Tapi jangan tak malu sesaja pergi rumah orang tu kena tengok. Dia masalah dia ada dua. Satu open house. Tak ada masalah buat rumah terbuka kadang dia tak tahu nak susah kan kadang kawan-kawan nak datang sudah dia set dengan satu tarikh. Ha, tapi jangan tulis, ah, ha, saya buat rumah terbuka pada hari ini saja. Hari lain tidak dibenarkan masuk. Eh. Kan? Contohlah kan. Tak yalah sampai macam tu. Buat je rumah terbuka tu kadang, -kadang dia kawan dengan kawan ramai. mai dia tak sempat nak mengajak satu-satu. Dulu lain kan. Dulu boleh kita bagi kat jemputan seorang-seorang. Sekarang tak adalah. Sekarang sama kita dunia tanpa sempadan. Tak yalah pakai telefon. SMS ke kita hantar lah apa yang patut untuk mengajak orang tak ada masalah. Pertama yang kita kena elakkan serbuan mengejut. Macam siren lah, polis datang, serbu kawasan tu. Assalamualaikum. Tak pernah niat kawan tu dengan, Ya Allah, baru, baru paluk-paluk dengan bini kat ruang tamu. Nah, Allah, ilaha tani lah, kau, kan aku ni Allah. Kadang-kadang macam tu, bagilah warning dulu. Assalamualaikum. Nak datang. Waalaikumsalam. Tak ada orang. Dia dah, Jangan datang. <laughs> dia lah boleh jawab tak ada orang kan. Oh, mail ke eh tapi macam suara dia betul lah. Voicemail tu salah kau datang lah tak ada orang. Ni. Jangan jangan tu lah kan. Maknanya kita pergi jangan sebuah mengejut. Kadang-kadang kita silap tau. Perasan tak? Kadang, kadang ada kalangan kita. Jom pergi dah pukul sebelas ni. Tak apa raya. Sebelas biasa lah. Alah. Kan budak-budak sekarang lah kan. Bahasa kan. Pergilah kawan tu baru nak nolak. Ya. Dah mula nak kena layan orang lagi Nak bancuh pula air Dia dah lah ponik masa air daripada pagi Saja lah datang Dan Kemudian bagi salam Tiga kali bagi salam sudah Dalam Islam bagi salam tiga kali Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Dengan lapang dada Masuk dalam kereta Jalan Jangan kita ada orang ni sipa empat, tak? Buka lah. Jangan macam tu. Kan? Jangan macam tu. Makna kita, Assalamualaikum, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Sebab kena ingat. Kita ada hak nak memilih rumah mana kita nak pergi. Dan orang tu juga ada hak untuk memilih tetamu mana nak masuk dalam rumah tu. Ha, nah, kita tak tak layak pun nak kecil hati. Contoh lah, pintu tu buka. Ni lagi pula, tadi tu pintu tu tutup. Pintu tu buka, dia tengah baca sok khabar. Assalamualaikum. Nampak. Assalamualaikum. Dia buat tak tahu macam suara khabar. Tiga kali jalan. Jangan kecil hati. Tak layak kecil hati. Dia tuan rumah berhak tak nak bagi kita masuk. Kita tak tahu dia berlapis bergumpal dengan bini. Eh. Bergaduh dengan bini. No, no, no. Bum, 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 tanpa dia tampar lelaki balik. Bum, mood tengah tak elok. Jadi kalau dia terima tetamu mungkin tak kena. Contoh. Lah. Ataupun dia tengah rasa tengah tension. Berlapis marah anak. Mood dia tak berapa kena. Ha, jadi kita tak apalah, kita baliklah dulu. Jangan, oh kau belagak, kau tengoklah. Kau tengok, kau datang rumah aku, kau tengok aku tutup daripada pintu gerbang lagi. Mak, pintu gerbang kampung tutup kan. Oh, sah tahu kan, bukan pintu rumah dia, pintu gerbang tutup kan. Hmm. Ha, jadi jangan sampai macam tu, eh? jangan sebuah mengejut. Kedua, apabila menikmati hidangan tuan rumah, usah mengumpet hidangan ni. Eh. Walau macam mana pula lambut kita makan tu kan. Tapi manis bona ada cara. Ya Allah. Eh ada tak air kosong? Eh manis ke? Saya tak adalah. Saya ni ha lidah tak tahan manis sikit pun dah ha, tak tahan. Okey je. Macam tu tak apa, jaga. Kan, mak nak potong kaki sirap kau ni. La ilaha illallah. Eh kau dah biasa kau minum macam ni? La ilah mulut. Dah lah kawan tu pues, itulah hari pertama dia membacuh sirap. Kau cik ame hati eh, kan. Ni gondang ni angin kau boleh ke? La ilaha illallah kan. Lamang kau macam ni. Nak lah buluh-buluh kan, kau hidang kan. kan. Cuba lah potong banyak cekadak kan. Ha, tahu tak cekadak banyaknya hal kan. Itu tak kena ni tak kena kan. Ha, tak kena dengan cita rasa dia. Saya sebenarnya tak makan benda depan sebetulnya tak. La ilaha illallah. Ha, cakap lah elok. Ni cakap eh kau dah tahu eh? dan tak minum kau hidang je ni. La ilaha illallah bengke. Berapa tahun dah datang Mekah kau tak tahu lagi kau. La ilaha illallah. Rasa tu ni eh, kalau dia bukan kawan kau dah lama dan halau dia keluar gitu kan. Nampak tak? Eh? Ha, jadi jangan kita mengumpat laut tu tak kena dengan citra siapa Apa bana. Dia sembelit, lip. mado, Ya Allah, ya Allah tak tahan bau ni. Hmm, kalau macam tu kita makanlah sikit-sikit. Kan, rasa sikit kan cakap tak boleh, tak apa. Tak biasa kan benda tahulah kan dah tua-tua ni kan. Cakap lah macam tu. Kan, sadap air ni puji. Ya Allah sadap kuih ni ha. Ya Allah, pandai buat. Ini satu kau buat tak ada dah. Satu je tak buat. Yang lain semua beli. Ah, ya Ya Allah, air air kosong pun sadap. <laughs> tu air basuh tangan tu bang. Sadap. Air basuh tangan ni minum ni sah sadap air itu. Kan? Tak apa, puji dia. Seronok tuan rumah ni. Kau ni ada, ya kan? Kemudian yang ketiga, tak jaga pandangan waktu berkunjung. Apa pandangan ni? Apa pandangan? Orang perempuan tu utama. Bukan yang dalam ni lah, tompek lain. Lawa rumah nak tengok bilik boleh? Dengan gagaya, nak comel bawah. Nah, tu to tu bangkor tengok bilik orang. Ya Allah, besar bilik, Besar bilik, Besar bilik kan? Lain lah kalau dia memang nak tunjuk boleh Mari sini Eh tak payahlah bilik bersepah Alah biasalah bilik sepah Dia dah tak nak lagi jangan sibuk nak tengok Alah kau jap yo Bilik kau tidur pun tak apa Kau hmm. bersepah oh, eh Macam mana kau duduk dalam bilik ni tak Tadi kau nak sebut nak tengok Jangan komplain Kan tinjau bilik lepas tu nampak kan Banyak bakul tak berlipat baju Jangan tahu baik tak tahu. Maaflah ni ha banyak tak berlipat kalau dia cakap sini tak apa. Alah sama je rumah saya pun. Mana pernah lipat semua pakai balik. Kena macam tu je cakap kan. Macam tu kan. Ini orang kadang-kadang orang, orang perempuan kesian tengok dia lho, dia orang lipat banyak kan. Ha banyak tak adalah rumah saya pun sama biarlah. Jangan tinggal dah tengok. Ni apa kau ni saya bercenia ni. Apa siling kau rendah benar ni. Ya kalau runtuh ni dah mati semua ni. Ke? Semua pagar kau tak pakai pagar karen rumah lawa tapi dapur kau cik kau ni masak ke tidak? Ya Allah banyaklah tanya kan. Jangan kita komplain rumah orang. Puji tak apa. Cantik rumah kau kan. Eloklah tu. Mesra. Anak dua boleh orang rumah kocik cik ni. belago ya eh, kan. Nak makan kuih pun cecik-cecik ni lah, tolak tangan. Jangan belago-lago dengan orang nak makan. Mesra. Rumah bosah kan. Rumah bosah cakap, "Eh, hey, bosah lapang rumah kau." Tapi itu jangan tanya soalan-soalan yang sensitif. Bila nak kahwin Dah boleh warna lah ni kahwin Kadang-kadang dia sensitif benda tu Anak dia baru putih cinta Usah ditanya soalan itu lagi Betapa apa hancur luluhnya hati ini Kan? Dah mulut kan? Ha, jangan tanya soalan sensitif Lagi satu soalan yang paling yang tak suka Wih, naik botol badan kau berapa? Bagi, berapa kilo sekali? So, Lak ilah kurang ajar botol Siap tanya Ada penimbang tak buat keluar? La ilaha illallah, minta ilah, penimbang Jangan tanya. Lagi satu lagi budak-budak universiti. Budak-budak kolej. -budak Paling pantang belajar kat mana? Oh, belajar kat universiti ni ha. Oh ya kau. Hari tu berapa pointer kau? Memanglah. Eh tanya pula deh. Kenapa lah masuk rumah ni? Dia dah repeat lima paper. Kan malu dia nak cakap. Kan? Jangan kita paksa-paksa je. -paksa. Kan tanya soalan sensitif. Eh laki tu laki kau tu meninggal tu pesakit eh. Dah tiga lelaki kau mati kan? Kalau ya, ilahak Allah soalan kau. Tanya soalan-soalan yang baik. Sehat? Dah makan ke belum? orang ni yoyo suruh so kita makan. Kau dah makan ke belum? Ya. Ha, kemudian... Yang kelima, dah makan minum jangan berlama-lamaan. Pagi rumah terbuka. Kan ada macam-macam menu. Jangan cuba semua. Sik kerabu dah sudah. Ha, Sik dagang lah. Sik dagai. Lepak tikai, asai gopa. Laksai. Ha, semua try. Dah try tu pula makanan utara semua bantai semua. Makan kutupat tiga segi pun belasah. Sudah eh, bagus, sedap. Tapi habis setiap puyuh tu habis dia dia orang. Bagilah kita... Ingat tak kita dah tarbiah Ramadan makan sikit-sikit. Jadi ambil sekadaran sahaja. Sik kerabu tu ambil salai ulam. Nak tahu mana <laughs> kan. Maksud makan sikit kamu, sikit kamu je lah. Makan sikit. Kemudian nak rasa lah yang ambil. Kemudian jangan, jangan kita, dari segi adab tu tak cantik, Bulang ulang ulang Jawab pergi. Eh, sodaplah, sodaplah. lah. Sadap lah. <laughs> tak apa, Tambahlah dalam hati. Tak cukup tak tidak tu. Eh, tengok nampak, Dalam kepala dah lah. Lagilah bajet, lagilah bajet. Nampak tak? Ya, jangan berlama-lamaan walaupun bila kita bangun. Kan? Ya, ah, balik dulu ya. Eh, capek balik. Dia tu berbasa-basi. Jangan lurui. Ya kau capek kau. Ha tunggu tunggulah lagi. Ha nah nak nak oh. tu. Janganlah macam tu kan. Maknanya eh tak apa-apa tak apa. Ada banyak lagi rumah lain nak pergi ni walaupun kita dah tak ada rumah nak pergi. Kemudian bersalaman tanpa mengira mahram. Itu pun dah bagi tahu. Ha, itu adalah rakan-rakan kita dah hantar dalam handphone kan. Ha, senarai. Ha, bawa handphone tu tengok. Tu tak ada salam. Ha ni boleh ha, ni. Ha tu boleh. Ha oh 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 tak boleh tak boleh tak boleh. Ha, nak tengok-tengok tengok lock dalam tu ya. Ha, jadi kemudian tetamu ada hak nak pilih rumah kunjungi tuan rumah juga punya hak. Sebab apa kadang-kadang sayang. Kita beribadah sebulan di bulan Ramadan. Sebulan bulan Ramadan tetapi akhirnya kita jadi macam saya cakaplah setting kita pada bulan Ramadan tak betul akhirnya kita beribadah tu hanya ikut-ikut orang saja. Dan orang yang beribadah ikut-ikut orang ni jangan risau. Pada pagi raya pada pagi raya tu lagi, sampailah bulan-bulan raya, dia dah tak jaga dah adab tata susila ibadah dia semua dia tak jaga. Sebab kesilapan tadi, Dia tinggalkan solat fardu dia Dia ikut-ikut orang Bila ikut-ikut orang dia, dia dah main confident Dia semain terawih Dia semain terawih Tapi tak tahu Tak tahu dia dapat apa dia Dapat apa ni ya. Tak Macam kisah ada seorang lelaki Ada seorang lelaki ni lelaki Ada seorang ni Dia ni Dulu-dulu Ni cerita je tau Dia ni ada satu agama lah. Agamanya menyembah matahari Dia menyembah alam sekitar semua benda-benda alam yang besar-besar tu semua agama dia. Dia lawan semua dia cakap matahari ni kuasa dia. Awan macam ni kuasa dia. Yang ni macam ni kuasa dia. Angin macam ni kuasa tu semua Tuhan dia. Dia lawan setiap kampung siapa nak lawan dia. Jom lawan. Kan? Semua kampung kalau lawan dia memang kalah. Dia ni kira bijak lah. Bila ajak lawan, ajak lawan ni. Sekali sampai satu kampung. Siapa nak lawan aku? Ada seorang budak angkat tangan. Aku nak lawan. Budak tu mengembala kambing ni. Eh, kau ni boleh kau? Lawan tak kira lah kalah dah tentu menang belum tahu gitu. Lawan tetap lawan lah kan menang kalah lain kira macam lawan. Lepas tu malam tu sebelum nak lawan esok tu nak lawan debat lah ni tu sebab samsul debat dapat cerita ni. Dia nak lawan debat tu malam tu budak ni dikerumuni oleh budak-budak kampung kau jangan weh orang tu hebat tak ada siapa kalah dengan dia lagi kenapa kau nak lawan dia? Biarlah. Aku nak lawan. Kau orang semua tak berani. Kau berani lawan. Kau berani lawan. Kau tak berani. Biar aku lawan. Ada menikut confident. Rupa-rupanya yang tadi yang mencabar orang tadi, pendita tu tadi, dia ni yang yang yang, yang agama menyembah halam sekitar ni, menyembah halam sekitar tadi, kawasan dia pun tak tidur. Belum pernah lagi orang yang nak lawan. Biasanya lawan dia doktor yang di ada yang tinggi-tinggi pelajaran ni. Kali ni nak lawan budak gembala kambing. Wah ini tak apa bondo dia cakapkan dan tak faham kan hmm. Mampu ini kami Jadi besok tu okey Baiklah kita akan mulakan pertandingan Nanti dulu Begitu tu cakap Kenapa? Kita ubah pertandingan Kita ubah syarat pertandingan Budak gemelak kami tu pesal Plak Ada nak tak peti Yalah Aku takut nanti aku tak faham bahasa kau Kita pakai bahasa syarat Budak tu cakap Elok bona Sebab so, Eden kan tak apa dan mengaban kan Ah ha, tak apa, bahasa syarat pun bahasa syarat lah. Dia pun start lah perdebatan tu. Yang pun itu lelaki tu pun tunjuk. Ha. Budak tu pun jawab. Ha. Dia balik pula. Ha. Dia jawab. Ha. Okay. Kata dia buat macam ni. oh, Dia tunjuk. Ya, nampak. Okay. Dia ambil kek tu. Tongkat-tongkat, diambil dia gogol-gogol macam uh, ni. Budak tu diambil, eh dipatah dua. Lari orang tu. Menanglah budak tu. Ya Allah, dilambung-lambung, dijulang-julang. Lari, takut betul tadi lelaki tu tadi. Jadi penyokong-penyokong pendeta tu tadi ikut. Macam mana kau boleh lari? Kenapa kau kalah? Hui, hebat budak tu rupanya. Kenapa? Bila aku tunjuk niya, aku tunjuk matahari. Dia jawab tak. Dia kata niya. Dia kata Allah Muhammad. Oh macam tu. Lepas tu aku tunjuklah tiga. Matahari campur dengan bulan campur dengan awan. Dia kata tak. Niya. Anam dia tunjuk. Dia tunjuk rukun iman. Saya pula Allah. Rasul kitab malaikat hari kiamat kadar dan kadar. Hui handa pula. Lepas tu aku tunjuk. Aku akan ganggu. Akan sebar dakwah pada seluruh dunia ni. Dia cakap niya nampak aku akan pertahankan. Ui, anda budak tu, tuan. Memang handal Tu aku ambil tongkat tu, aku goncang-goncang. Aku, tu aku goncang-goncang kesatuan Islam. Dekat dunia ni. Dia ambil, dia patah. Sebab dia kata dia akan patahkan usaha tu. Tu yang dia lari tu. Ui, hebat budak tu. Barulah penyokong pendeta tu mengesahkan. Hebat budak tu rupanya. Di kampung ni, Yang tengah meraihkan tu, cuba menghuraikan macam mana dia boleh menang. Kau handa kau. Cuma dia boleh menang. Eh, dia cakap. Dia berani. Dia buat. Ah, ha, dia ikut ya. Oh, dia dia tunjuk ni Dan faham dia nak sekor kambing dan. <laughs> Jangankan sekor. Dua ekor dia boleh bagi dia tu. Dah dia nak tiga pula. Dia nak tiga dan bagi enam. Dan gandakan enam ekor. Kau ambil lah. Dah tiba-tiba dia tunjuk satu kandang nak eh, ni. Ah, dia cakap nampak je. Habis dia nak bola apa. Lepas itu dia keluar tungkek dengan kencang-kencang kata tadi bahasa isyarat dah pakai tungkek ni kasar tu dia patahan lagi dah. Nampak tak? Dia menang memang dia menang. Tapi dia menang tanpa dia faham apa-apa. Menang nasib nama tu. Jadi takkan kita ibadah kita berbalik pada ibadah. Takkan ibadah kita pun kita nak buat nasib-nasib ya? Orang buat, dan baik. Orang pergi dan pergi. Orang balik dan balik. Orang bayar zakat dan bayar zakat. Tapi tak pernah faham natijah hakikat kenapa kita beribadah tadi. Tak jaga kadar ibadah kita. Ya? Ha, jadi saya rasa cukup lah takat itu kan, tak sangka kan, tak sangka gitu akhirnya kita ni dah sampai Syawal, ni ada nak penghujung Syawal pun kan. Bagi ibadahlah banyak-banyak. Jangan kita stop ibadah kita. Teruslah kita bermuhasabah, tarbiah Ramadan tu terus kita praktikkan di bulan-bulan yang seterusnya. Berakhirnya sedilah kiranya menyambut salam manis dan salam sayang daripada saya Syamsul Debat untuk anda semua di mana jua anda berada. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.